Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabri Sklan. Saya dah kabar dah, kita tidak boleh terlalu bergembira dengan keputusan Mahkamah Tinggi siang tadi. Kenapa? Kerana, Kerana Anwar Ibrahim boleh saja mengemukakan rayuan dan benda ini akan drag lebih lama berbanding tarikh 16 Jun yang kita nanti nantikan. Dan sekarang ini betul tak cakap saya. Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita semua tahu yang ketika ini berita yang paling menggemparkan negara ialah keputusan Mahkamah Tinggi siang tadi di mana mereka telah menolak permohonan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk mahkamah tinggi bertanyakan 8 soalan ke mahkamah persekutuan untuk membuat tarifan terhadap beberapa persoalan undang-undang termasuklah sama ada Perdana Menteri mempunyai kekebalan bersyarat dan juga imuniti daripada disaman berikutan kedudukan beliau selaku Perdana Menteri pada ketika ini yang bolehkan beliau ini tidak boleh disentuh berkenaan dengan isu peribadi yang berlaku sebelum beliau menjadi Perdana Menteri dan dalam sesi juga kita juga difahamkan yang pasukan peguam Agnar Ibrahim cuba untuk menangguhkan perbicaraan 16 Jun ini ke tarikh lain tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan secara dasarnya macam mana kita tahu, mahkamah telah menolak permohonan-permohonan tersebut serta telah menetapkan kos sebanyak RM20,000 untuk ditanggung oleh pihak yang telah membuat permohonan. Sekadar untuk penjelasan secara teknikalnya, jom kita dengarkan penjelasan dari peguam yang mewakili Yusuf Rotter iaitu saudara Rafiq Rashid Ali sejurus selepas keputusan tadi diumumkan. Jom tonton. Saya just nak memaklumkan sedikit sebanyak apa yang dimaklumkan oleh Mahkamah. Pertama, Mahkamah telah melihat kepada perkara lima Perlembagaan Persekutuan. Mahkamah telah melihat kepada perkara lapan Perlembagaan Persekutuan iaitu hak kesamarataan. Mahkamah telah melihat kepada perkara 39, 40 dan 43 Perlembagaan Persekutuan berkenaan dengan eksekutif, berkenaan dengan kuasa Perdana Menteri, berkenaan dengan Kabinet berkenaan dengan uh, perkara berkaitan dengan Perdana Menteri dan sebagainya. Dan menurut keputusan yang Arif Hakim hari ini, persoalan-persoalan itu tidak ada kena-mengena langsung dengan kes yang ingin dibawa dan diteruskan oleh Soe terhadap Perdana Menteri Malaysia sekarang, dulu sebelum dia jadi Perdana Menteri, kejadian ini telah berlaku. Antara ayat yang telah digunakan oleh mahkamah dan keputusan mahkamah ini akan diberikan secara alasan hakim bertulis kepada semua pihak. Permohonan ini adalah untenable. Tidak boleh dipertahankan. Permohonan ini tidak bermerit. Permohonan ini tidak ada asas dari segi undang-undangnya. Bermaksud ke-88 soalan yang ingin dirujukkan sebagai soalan perlembagaan telah pun ditolak secara bulat-bulat oleh yang Arif Hakim dan kita akan pergi ke bicara pada 16 Jun 2025. Kedua, saya ingin memaklumkan bahawa Yusof Rauta berada dalam keadaan sehat, Alhamdulillah. Tetapi 16 Jun, tarikh yang penting bagi beliau, tapi jauh lebih penting daripada itu adalah tarikh 12 Jun 2025 di mana Yang Arif Hakim Mahkamah Tinggi Jenayah No. 4 akan membuat keputusan sama ada pada tahap penutup kes pendawaan ada atau tidak prima terhadap Yusuf Rauter berkaitan dengan kes pengedaran dadah dan juga senjata api tiruan. Seperti mana semua tahu Yusuf Rauter telah pun uh, berkali-kali menyatakan dia tidak bersalah, berkali-kali menyatakan bahawa beliau sebenarnya merupakan mangsa perangkap berkali-kali menyata, menyatakan ianya ada kaitan dengan antara lainnya individu-individu yang beliau telah namakan. So, akhirnya, kita berterima kasih kepada mahkamah hari ini membuktikan setakat ini, mahkamah dan sistem kehakiman kita mempertahankan hak individu. Setiap individu di Malaysia ini mempunyai hak dari segi perlembagaan dan yang berkuasa, sama ada eksekutif atau badan-badan lain Tidak boleh sewenang-wenangnya memijak mana-mana individu Rule of law has won today Rule of law has not only won Tapi pada masa yang sama Rule of law telah pun dipertahankan Berkali-kali dalam uh, keputusan tadi Yang Arif telah menekankan Bahawa apa-apa sahaja berkenaan dengan undang-undang Kita mesti berpaksikan kepada Perlembagaan Persekutuan Constitutional supremacy di Malaysia ini adalah hak kepada semua rakyat Malaysia So to recap dengan mudahnya Kita telah dengar keputusan semua lapan persoalan undang-undang ini Tidak ada merit, tidak dapat dipertahankan Tidak ada asas, telah pun dibuang Kos RM20,000 kepada pihak uh, pelintif uh, Mereka memohon untuk penang, uh, penangguhan dan penggantungan prosiding ini sehingga mereka lupuskan rayuan itu pun tidak dibenarkan. So, kita akan berjalan untuk bicara insya Allah. kalau tidak ada apa-apa arahan daripada mahkamah-mahkamah lebih tinggi pada 16 Jun 2025. Dan apabila keputusan itu diumumkan tuan-tuan dan puan-puan sekalian sudah pastilah dunia sosial media memang sangat-sangat tunggang terbalik jadinya. Ibarat macam dilanggar garuda tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan sudah tentulah beberapa media-media tempatan telah melaporkan perkara ini termasuklah dekat laman sosial FB masing-masing. Tetapi yang kelakarnya, beberapa media seperti Berita Harian dan juga Bulletin TV3 telah bertindak menutup ruangan komen mereka, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tak tahu kenapa, mereka laporkan perkara ini tetapi mereka menutup ruangan komen. Tak bagi rakyat komen. Ai, apa takut benar, -benar dengan suara rakyat ni? Bukankah suara rakyat suara keramat? Bukankah korang ini dahulu, kerajaan madani ini, ketika korang menjadi pembangkang, koranglah yang memperjuangkan kebebasan bersuara. Sekarang rakyat nak bersuara. Rakyat ada pandangan mereka. Tengok-tengok korang boleh mendiamkan rakyat begitu saja. Tutup ruangan komen. Tetapi walaupun ruangan komen ditutup, kita dapat baca apakah mood rakyat pada ketika ini berdasarkan kepada emoji-emoji yang terlibat. Tuan-tuan dan pembahasan. Tapi tak apalah nak macam mana kan? Cumanya... Seperti mana yang telah saya sebutkan dalam video saya petang tadi, kita tidak boleh terlalu bergembira. Kerana apa? Kerana Datuk Seri Anwar Ibrahim boleh saja memfailkan rayuan ke mahkamah rayuan berhubung dengan keputusan mahkamah tinggi tadi. Di mana Datuk Seri Anwar Ibrahim ini mempunyai segala hak untuk memfailkan rayuan bagi mencabar keputusan mahkamah tinggi seterusnya benda ini boleh di overturn. Jadi bila benda ini difalkan nanti, mahkamah rayuan akan menetapkan tarikh perbicaraan untuk rayuan tersebut. Dan bila tarikh perbicaraan rayuan itu ditetapkan, pastinya ianya akan drag tarikh perbicaraan sama Yusuf Roda dan juga Datuk Seri Anwar Ibrahim. Benda ini mungkin akan telajak, telajak dan telajak. Tetapi seperti mana yang telah disebutkan oleh rakan saya, seorang peguam yang tersuhur, Saudara Wan Zainuddin, beliau kata, it is a very unlikely scenario untuk Perdana Menteri mendapatkan Perintah Stay of Execution sebelum 16 Jun nanti. Cumanya tuan-tuan dan puan-puan, apa saja boleh berlaku pada era kerajaan madani ini? Seperti mana kata Tuan Wan Zainuddin. Maksudnya sekarang ini, tarikh perbicaraan dah terlalu dekat. Hakim Mahkamah Tinggi dah memutuskan perbicaraan 16 Jun Adi is a go. Jadi secara asasnya, apa saja yang Datuk Sri boleh cuba buat pada ketika ini, buat rayuan ke apa ke, benda itu very unlikely untuk mendapatkan stay of execution pada 16 Jun nanti. Very unlikely tarikh 16 Jun itu akan dipindah. Tetapi itulah sebab kata Tuan Wan Zainuddin, seperti mana saya sebutkan tadi, apa saja boleh berlaku, so kita just makan popcorn sajalah. Drama baru sahaja hendak bermula. Tetapi itu mengambil kira kalau betul, Datuk Sri Anwar Ibrahim ini memfalkan rayuan. Dan seperti mana yang telah saya ramalkan, Tuan-Tuan dan Puan-Puan, memang betul Datuk Sri Anwar Ibrahim dilaporkan akan memfalkan rayuan berkenaan dengan keputusan mahkamah tinggi ini pada esok hari insyaAllah. Mereka akan filekan rayuan dan of course benih ini akan pergi ke mahkamah rayuan dan kemudian hakim mahkamah rayuan akan meletakkan tarikh untuk perbincangan rayuan dan berkemungkinannya Pasukan Guaman Datuk Sri Anwar Ibrahim ini akan meminta stay of execution pada tarikh 16 Jun nanti atas alasan benda ini memang dah tanpa suntuk sangat. Mereka tak sempat nak pay apa-apa sebab sibuk berhadapan dengan rayuan itulah ini dan sebagainya. Dan benda ini taktik biasa tuan-tuan dan perempuan. Bukan kita nak kata yang benda ini merupakan satu benda jahat. Tidak. Tetapi ini merupakan taktik biasa oleh mana-mana pihak terutamanya mereka yang disaman untuk drag benda ini sampai ke sudah. Terutamanya kalau mereka yang disaman ini mempunyai wang dan juga harta untuk membolehkan mereka ini bayar kos makaman dengan mudah. Macam Yusof Rada, blog ini, ialah kita pun tak tahu sekai mana Yusof ini kan. Kita pun tak tahu dana dia ni memang boleh takat mana saja boleh tanggung. Jadi, basically-nya, Memang benda ini, drag-drag ini akan menyebabkan perbicaraan ini akan tertangguh, tertangguh, tertangguh. Lama-lama, kita yang menyamai ini pun dah tak ada duit nak menanggung kos mahkamah. Sudahnya, so kita tak ini macam tu je lah. Kes yang itu tergantung macam tu je, tuan-tuan dan pembahas sekalian Adakah taktik itu salah? Saya tak kata taktik itu salah. Itu biasa berlaku tetapi itulah benda ini macam saya selalu kata. Semakin lama Datuk Sri Ibrahim cuba untuk drag benda ini, semakin lama beliau cuba elak benda ini, semakin lama itulah rakyat akan pandang serong terhadap beliau. Sebab apa? Sebab inilah persepsi rakyat lah ya. Anda tanyalah mana-mana orang yang tak reti yang undang Let's say lah kalau kita cakap kat dia kan, okay fine perbicaraan 16 Jun ini tapi Datuk Isra Anwar dia nak point immunity supaya benda itu dia tak boleh dibicarakan ataupun nak tangguh kebicara. First impression orang ialah eh kenapa pula dia tak nak bicara takkan salah ke? Haa macam tu lebih kurang betul tak? Dia akan buat satu gambaran betapa Datuk Sri Anwar ini merupakan orang yang bersalah kerana itulah dia takut dibicarakan. Sebab apa dia nak tangguh sana, tangguh sana, tangguh sana nak buat pembohonan itu, buat pembohonan ini sebagainya. So, ianya memberikan gambaran yang orang yang disaman ini takut dibicarakan sebab takut kantoi. Nampak tak? Bukan saya nak tuduh apa-apa tau. Tetapi inilah persepsi orang di luar sana. Anda tanyalah. Tanya sesiapa saja kat luar sana, terutama mereka yang tak reti pasal undang-undang, yang tak reti pasal politik ke apa-apa ke, itulah first impression dia. Ayat mudah. Kalau betul engkau ni tak bersalah, kalau engkau ni berada kat pihak benar, nak takut apa? Lawan ajalah. Naga pun kita lawankan, apa tak lagi cicamang karung, betul tak? Tetapi itulah dia tuan-tuan dan -tuan -tuan sekalian. Sekarang ini, Datuk Seri Ibrahim kelihatannya cuba untuk drag lagi perbicaraan. Nak minta imuniti, nak tangguhkan buat rayuan dan sebagainya supaya benda tu menjadi panjang-panjang-panjang. Sebelumnya, beliau juga enggan untuk mengambil ujian poligraf seperti mana yang telah dicabar oleh Yusuf Rotter. Sebelum itu juga, beliau juga enggan ataupun lebih tepat lagi menarik saman beliau kata atas Yusuf Rotter. Atas alasan, oh pegawai beliau telah menasihatkan tak ada keperluan nak buat macam tu. Dia pun tarik saman. Tetapi sama sekarang, Yusuf Rotter tidak pernah tarik balik saman beliau. So sekarang ini kita berada in limbo, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Perkara masa lagi tak sudah. Tetapi itulah persepsi rakyat pada ketika ini. Semuanya berjurus kepada Yusuf Rotter betul, anak Ibrahim salah. Dan ini bukan salah saya, ini bukan salah Papa Gomo, ini bukan salah Cikgu Gubat, ini bukan salah Sufi Kamari, ini bukan salah Wai ini bukan salah siapa. Tetapi pada pandangan saya, salah Datuk Sri Anabir Seri, Kenapa? Kerana beliau bersungguh-sungguh kelihatannya cuba untuk mengelak daripada berhadapan dengan Yusof Rata dekat mahkamah. Tidak kiralah apa jua benda yang mungkin didedahkan oleh Yusuf. Anda kata kalau benda itu tak betul, tuat saja, lawan saja. At the end of the day, tak kira Yusuf lah Yusof cerita lah benda yang kotor macam mana sekalipun Anda kata kalau terbukti itu fitnah, moral akan kembali tinggi kepada Perdana Menteri Sebab apa? Kerana beliau confirm telah difitnah oleh Yusof Rata Nampak tak dekat situ tuan-tuan dan puan-puan sekalian Dan saya sebenarnya sangat-sangat mengharapkan agar kes ini masuk ke mahkamah tanpa bertanggung lagi Sebab ada dua benda yang ingin saya clarify tuan-tuan dan puan-puan sekalian Yang pertama, saya ingin clarify, mengapakah Datuk Seri Anwar Ibrahim enggan untuk meneruskan saman beliau terhadap Yusuf Rata? Pada 14 Januari 2020, beliau kata beliau tak akan maafkan Yusuf. Beliau akan teruskan saman. Tengok-tengok tak sampai 2 minggu lepas itu, tuan-tuan dan puan-puan, beliau kata, oh kita tak nak saman Yusuf sebab apa? Pegom saya kata tidak ada keperluan. Saya nak tanya juga, kenapa beliau enggan untuk meneruskan saman terhadap Yusuf Rata sedangkan memang beliau ini telah difitnah? beliau telah dikenali ataupun kisah Yusuf ini menyebabkan beliau kembali dikenali sebagai seorang yang pemangsa lelaki. Nampak tak? Kalau benda tu fitnah, dia wajib saman. Tetapi itulah, dia tarik balik saman dan langsung tak ambil apa-apa tindakan tadi Yusuf sampai lah ke hari ini. Dan yang pertama, soalan kedua yang saya nak tanya yang betul-betul. Ada dua cerita berbeza berkenaan pada detik Datuk Syedera Ibrahim dan juga Yusuf Fata dikatakan berakounter seperti itu. Senario yang pertama yang diceritakan dekat media, Datuk Seri Ibrahim pada tarikh tersebut dikatakan sedang berkempen untuk PRK Port Dickson. Nampak? Tetapi media lain dalam hari yang berbeza pula telah melaporkan pada tarikh tersebut dikatakan Datuk Seri Ibrahim ini sedang melayan tetamu dan juga saudara mara yang berkunjung dekat rumah beliau. Jadi mana satu sekarang ini? pada tarikh kejadian tidak ketika berlaku, adakah Datuk Sri Ibrahim ini sedang berada dekat polisen ataupun sedang melayan tetamu dan juga saudara mara? Ataupun mungkinkah Datuk Sri Ibrahim ini melayan tetamu dan saudara mara dekat polisen? Wallahu a'lam bisawab. Yang inilah antara dua benda yang ingin saya dengar pada ketika perbicaraan itu diteruskan nanti insya-Allah. Saya tak ada dengarlah tentang details jumlihi lah rabu itu ini semua. Itu saya cakap terlalu saya geli-geli dengar. Tetapi saya lebih minat dan dengar tentang perbezaan pandangan ataupun perbezaan maklumat ini. Sebab salah satu mesti betul. Dia tak boleh dua-dua betul. Dia tak boleh dua-dua salah. Dia kena salah satu betul, satu betul, satu salah. Which one is the accurate one? Itu yang kita ingin tanyakan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi kepada Datuk Seri Ibrahim, sekali lagi, saya tak tahulah berapa kali saya mengeluarkan kenyataan ini. Saya tahu lah, saya tak tahulah berapa kali saya mengeluarkan permintaan ini. Tetapi pada pandangan saya yang kerdil ini, Datuk Seri tolonglah, janganlah tangguhkan perbincangan ini. Saya yakin Datuk Seri tidak bersalah. Dan saya tahu ramai penyokong Datuk Seri beranggapan yang Datuk Seri tidak bersalah. Jadi jika kalau Datuk Seri memang berada di pihak yang benar, tidak ada apa yang perlu takutkan. Datuk Seri lawan saja Yusof Rauta dekat mahkamah dalam tempoh 8 hari ini, inilah detiknya untuk Datuk Sri membuktikan yang Datuk Sri merupakan orang yang sentiasa difitnah fitnah termasuklah kes yang sesuatu ini. Sekali lagi, Datuk Sri merupakan mangsa fitnah dalam kes ini. Lawan tetap lawan Datuk Sri. Sedangkan naga pun Datuk Sri lawan. Ini kan pula Yusuf Fatah. Betul atau tidak? Naga pun kita lawan. Ini kan pula Cicak Mengkaru. Di Malaysia, Nas. Perdana Menteri pun boleh masuk penjara.